الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita hidayah dan taufik untuk berada di taufik di Musalla Al-Abrar, mengimarahkan tempat dan waktu yang penuh dengan barakah, memuji Allah dan berselawat kepada Rasulullah dan duduk bersama dengan orang-orang yang saleh, demi untuk meraih barakah dan juga rahmah dari Allah Subhanahu wa taala, yang mana kita dapat pada malam hari ini dari Allah menjadi bekalan kita untuk berjumpa dengan Allah di alam barzakh dan juga di akhirat. Karena sebaik-baik orang yang berjaya di atas muka bumi adalah yang berjaya di barzakh, yang berjaya di akhirat. Itu adalah orang-orang yang berjaya. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhilal jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian, dan barang siapa yang dijauhkan daripada api neraka dan dimasukkan ke dalam syurga, maka dia berjaya. Demikian definisi kejayaan seseorang bila ia selamat daripada neraka dan juga ia masuk ke dalam syurga. Bila itu akan dilihat nanti macam mana caranya di dunia untuk selamat daripada neraka dan juga masuk ke dalam syurga. Walladzina amanu bihi وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Cara untuk kita selamat daripada api neraka dan masuk dalam syurga, Allah berfirman, walladzina amanu bihi, orang-orang yang beriman kepada Rasulullah, wa'azzaruhu, mengagungkan dan menggagungkan Rasulullah, wa nasaruhu, dan membela Rasulullah, wattaba'un nur alladhi unzila ma'ahu, dan mengikuti cahaya yang diturunkan oleh Allah bersama dengannya, yakni Quran. Mereka ini ulaika humul muflihun, mereka adalah orang-orang yang berjaya. Demikian kaitan kejayaan di dunia dan juga kejayaan dan keselamatan di akhirat yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim, yang begitu lengkap bagi mereka yang mahu mengambil hidayah. Kedudukan seseorang di akhirat nanti pada kejayaannya bergantung kepada kedekatannya dan taatnya serta mengambil petunjuknya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dunia. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala Rasulullah sebagai neraca. Adakah orang itu selamat dunia akhirat, atau orang itu celaka dunia dan juga di akhirat? Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala pemisah antara hak dengan batil adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala antara ma'ruf dan mungkar, baik dan buruk, neracanya adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Yang ikut dengan Rasulullah maka dia akan berjaya dan selamat. Yang ingkar maka dia akan rugi dan juga akan binasa. Disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tentang hakikat ini. Katanya, kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Semua umatku boleh masuk syurga kecuali orang yang tak mahu. Katanya, wa man ya'ba ya Rasulullah, siapa yang tak mahu masuk syurga wahai Rasulullah? Diberitahukan oleh Nabi tentang neraca tersebut. Katanya, man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Yang taat aku pada pekerjaannya, di rumahnya, dengan temannya, dengan jirannya, dengan handphonenya, dengan uangnya, dengan apapun kegiatan yang dilakukan di dunia, faman ata'ani faqad
dakhalal jannah. Yang taat pada aku pada semua itu, maka dia masuk surga. Wa man asani, yang bermaksiat kepada aku, pada pekerjaannya menipu, pada rezekinya dengan cara yang haram, pada Facebooknya komen yang tak baik, pada jirannya mengganggu, dengan temannya tidak menunaikan hak persahabatan, dengan keluarganya tidak menyambung tali silaturrahim, hatta dia salat, hatta dia pergi ke masjid, hatta dia bersedekah, hatta dia haji, hatta dia umrah, kalau melakukan perkara yang dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dan tidak bertaubat, faqad aba, dia enggan untuk masuk syurga, dia sendiri yang tak nak. Adapun jaminan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan selebar-lebarnya peluang, kullu ummati yadkhulul jannah, semua umatku berpeluang masuk syurga. Kuncinya satu, taat pada Rasulullah masuk syurga, atau maksiat kepada Rasulullah, maka dia akan termasuk daripada orang-orang yang enggan masuk syurga. Dengan demikian dijadikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miqyas, ukuran hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala, ibadahnya dengan Allah Subhanahu wa taala. Kuncinya adalah Rasulullah, jembatannya adalah Rasulullah, pintunya adalah Rasulullah. Tidak ada sesiapa boleh kenal kepada Allah tanpa Rasulullah. Tak ada siapa boleh melakukan ibadah dengan sebenar-benar ibadah tanpa Rasulullah. Bahkan kalau seseorang ibadah pun namun meremehkan Rasulullah, merendahkan Rasulullah, tidak mengagungkan Rasulullah, maka tak ada guna pada ibadahnya, karena di dalam hatinya tidak ada mengagungkan kepada Rasulullah yang merupakan ia sebaik-baik ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang bernama Dzul Khuwaisirah hidup di zaman Rasulullah, beriman kepada Rasulullah, melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, salat bersama dengan Rasulullah, duduk bersama dengan Rasulullah. Hanya permasalahannya hatinya, jiwanya tidak dipenuhi dengan apa yang difirmankan oleh Allah tadi, wa azzaruhu, mengagungkan Nabi, memuliakan Nabi. Ianya perkara yang berbeza dengan mengikut kepada Nabi. Mengagungkan adalah satu hal yang lain daripada ikut. Lelaki yang bernama Dzul Khuwaisirah ikut pada perbuatan salatnya, pada pakaiannya, sampai dikatakan nampak kesan sujud pada dahinya. Pakaiannya sangat menyerupai dengan Nabi SAW. Akan tetapi dalam hatinya tak ada ta'zim kepada Rasulullah, sehingga mengatakan kepada Rasulullah saat mengagihkan harta rampasan perang beliau, kata Dzul Khuwaisirah, "Adil fa innaha qismatun la yuriduhullah." Wahai Muhammad, wahai Rasulullah, adillah kamu dalam mengagihkan harta ini. Sesungguhnya cara agihan ini adalah tidak adil, tidak menepati kehendak Allah. Maka Rasulullah menegur kepadanya, kalau saya tidak adil, siapa yang lebih adil? Tidak dapat menjawab, tidak pun insaf. Dia tinggalkan majelis tersebut. Lelaki ini sifatnya adalah orang yang beribadah. Pakaiannya menyerupai Rasulullah, dahinya ada tanda sujud, tapi hatinya kosong daripada mengagungkan Rasulullah. Ianya menjadi perbezaan kepada seseorang yang hidup juga di zaman Rasulullah. Dia tergelincir dengan perbuatan maksiat karena ia lemah sehingga kalah dengan hawa nafsunya. Terkadang tergelincir minum arak sehingga didatangkan kepada Rasulullah, disebat, dihukum seperti mana hukum dalam syariat. Beberapa waktu kemudian didatangkan lagi karena dosa yang sama, dihukum lagi oleh Rasulullah. Sampailah 3 kali. Maka dikatakan oleh seorang sahabat, celaka orang ini, dah terlalu kerap dibawa untuk dihukum. Kata baginda Rasulullah, kamu jangan caci dia. Dia adalah orang yang cinta kepada Allah dan juga kepada Rasulnya. Kata-kata ini merubah lelaki yang minum arak tadi. Akhirnya berhenti daripada arak, karena diakui kecintaannya kepada Rasulullah. Walaupun bermaksiat, maksiatnya yang dilakukan dijatuhkan hukuman sesuai diperintahkan oleh syarak,
seperti mana itu perintah Allah Subhanahu wa taala. Namun apa yang ada di dalam hatinya daripada mengagungkan Allah dan Rasulnya, ia diakui dan dijadikan sebagai modal perubahan kepada lelaki tadi yang minum arak, yang akhirnya berhenti. Dua permisalan. Yang satu nampak ia beribadah namun tak ada ta'zim pada Rasulullah. Yang satu ia nampak ia melakukan maksiat namun hatinya ada ta'zim kepada Rasulullah, yang menyebabkan perubahan kepada lelaki yang kedua menjadi orang yang insaf dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Lelaki yang pertama tadi ketika meninggalkan Rasulullah ditegur oleh Rasulullah, ditegur oleh Nabi, enggan untuk menerima, tak mahu insaf. Tidak berfikirkah dia dari mana dia tahu tentang salat? Tidak berfikirkah dia daripada mana dia tahu kenal kepada Allah Subhanahu wa taala? Bukankah insan yang ada di hadapannya menjadi wasilah kepada dia untuk tahu dan kenal kepada Allah Subhanahu wa taala? Namun ia hilang begitu saja, tidak ada ta'zim. Maka Nabi ketika melihat lelaki ini meninggalkan majlis tanpa insaf, tanpa meminta maaf, terus menunjukkan kesombongannya, kata Nabi, saya khruju min dhi'di hadza, akan keluar daripada sulbi orang ini, golongan orang yang kalau baca Quran macam baru turun, indahnya, tepatnya seakan-akan baru turun itu Quran, la yujawiz taraqihim, tak melepasi tenggorokan mereka, yakhrujuna minad din kama yakhrujus sahmu minar ramiyah, mereka akan keluar daripada agama hatta nampak dia beribadah, hatta nampak dia melakukan taat, akan tetapi hatinya kosong daripada menta'zim Rasulullah, mudah untuk keluar daripada agama seperti keluarnya anak panah daripada busurnya. Demikian golongan orang-orang yang dicela dan dikecam bila hatinya tidak ada ta'zim yang diperintahkan oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim untuk mengagungkan Rasulullah. Neraca seseorang hubungannya dengan Allah dan kedekatannya bergantung sejauh mana ia dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada ketaatannya. Apa sebabnya? Sebab Allah tidak tunjukkan perhatiannya, kasih sayangnya, mengagungkan kepada hambanya dan makhluknya seperti perhatian Allah kepada Rasulullah, seperti pengagungan Allah kepada Rasulullah, seperti cinta Allah kepada Rasulullah. Allah berkehendak demikian. Siapa yang boleh atur Allah Subhanahu wa taala? Kenapa Nabi Muhammad lebih daripada yang lain? Dia Tuhan. Siapa boleh kontrol Allah Subhanahu wa taala? Bila Allah berkehendak, saya mahu Nabi Muhammad ini adalah nabi yang paling saya kasih. Ada orang boleh komplain? Tidak ada sesiapa kehendak azali dari Allah untuk menjadikan ini nabi terbaik daripada seluruh para anbiya dan umatnya terbaik daripada seluruh umat, yaitu karena pengagungan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, sehingga dijadikan oleh ulama tentang persoalan ayat-ayat Al-Quranul Karim ketika mereka berbicara tentang khasiat, rahasia, hikmah Al-Quranul Karim, mereka saling berbahas satu dengan yang lain. Apakah ayat yang di dalam Al-Quran itu ayat yang paling terbuka lebar untuk mendapatkan yang kita minta kepada Allah? Apakah ayat yang ada dalam Al-Quran yang kandungan ayat itu satu peluang lebar untuk mendapatkan perhatian dari Allah Subhanahu wa taala dan pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala? Satu mengatakan ayat yang menjadi ruang untuk kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala adalah firman Allah Subhanahu wa taala, ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiru dzunuba jami'a. Wahai hamba-hambaku yang melampau dalam melakukan perbuatan dosa dan zalim pada diri mereka sendiri, jangan kamu putus asa daripada meraih rahmat Allah. Sesungguhnya Allah Maha mengampun seluruh dosa. Katanya ayat ini adalah ayat yang the best untuk memahami bahwasanya yang paling menjadi harapan untuk mendapat dari Allah pemberian adalah ayat tersebut. Apa sebab? Sebab Allah berfirman kepada orang yang berdosa, jangan putus asa, Allah boleh memberikan ampun apapun dosa yang dilakukan. Dari segi kandungannya, ya, innallaha yaghfiru dzunuba jami'a, Allah boleh ampunkan semua dosa.
Bukankah itu menjadi harapan setiap orang untuk mendapatkan pengampunan dari Allah Subhanahu wa taala? Namun sebahagian ulama mengatakan, termasuk Imam Nawawi dalam syarah Sahih Muslim, memberikan pendapat yang berbeza tentang arja ayat yang mengandungi harapan yang paling lebar kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu firman Allah, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah pasti akan memberikan kepada engkau, wahai Rasulullah, sehingga engkau puas. Di dalam adab kita memberi adalah kita tidak menunggu yang diberi merasa puas atau tidak. Karena orang dalam memberi mengikut kemampuannya. Bila pemberian itu cukup dengan yang meminta atau lebih, mungkin yang diberi akan merasa puas. Tetapi bila yang memberi adalah pemberiannya tidak cukup dengan keperluan yang meminta, mungkin yang meminta tidak rasa puas, tetapi berterima kasih juga. Dalam hal ini, si pemberi jarang sekali akan bertanya, mau lagi ke? Dia selalu memberi, tapi kalau orang itu minta lagi, terima kasih dengan apa yang saya kasih. Kebiasaannya begitu. Dan memang adab dalam memberi ikut keikhlasan, adab dalam menerima pemberian, menerima dan juga redha dengan pemberian tersebut. Dia cukup tak cukup, adabnya begitu. Tetapi Allah kepada Rasulullah katanya, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Berapa kali diulang? Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. 3 kali kalimat Nabi diulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Yu'tika, Allah memberi kamu wahai Rasulullah Muhammad. Rabbuka, Tuhan kamu wahai Rasulullah Muhammad. Fatarda, sehingga kamu wahai Rasulullah Muhammad puas. 3 kali diulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingin ditunjukkan bagaimana sedapnya mengulang nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sendiri dalam 3 kalimat itu. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Hanya 4 kalimat, 3 kali disebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbul alamin subhanahu wa ta'ala menyebut nabinya dengan begitu berulang-ulang untuk kita belajar. Jangan boring sebut Nabi. Jangan boring bersalawat kepada Nabi. Tuhan yang menciptakan Nabi mengulang-ulang sebutan nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatarda, sehingga kamu puas. Ayat ini ketika turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Al-Imam An-Nawawi menukilkan satu kisah di dalam Al-Qur'anul Karim yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala, aduan, keluhan para anbiya kepada Allah tentang umatnya. Di antara mereka Nabi Ibrahim alaihissalam mengadu kepada Allah, Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Wahai Tuhanku, ini berhala-berhala yang disembah oleh umatku ini banyak menyesatkan mereka. Yakni sembahan kepada berhala menyebabkan mereka menjadi sesat. Kalau mereka sesat, mereka akan diazab, dan azab-Mu ya Allah tak tertahankan. Nabi Ibrahim mengeluh tentang umatnya. Keluhan ini adalah sifat belas kasihan Nabi Ibrahim terhadap umat. Dibaca juga oleh Rasulullah di dalam Al-Quranul Karim keluhan Nabi Isa ketika mengadu kepada Allah dan mengeluh kepada umatnya, mengeluh kepada Allah tentang umatnya. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Ketika disoal oleh Allah Subhanahu wa taala, ya Isa bin Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah? Hai Isa putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada kaum kamu untuk menyembah aku, yakni Nabi Isa, dan ibu aku, Siti Maryam, Tuhan selain Allah? Nabi Isa menjawab, ya Rab, aku berkata kepada mereka apa yang engkau suruh aku katakan kepada mereka. Ketika aku sampaikan kepada mereka wahyu daripada engkau, engkau yang menjadi saksi. Tapi ketika engkau angkat aku dan wafatkan aku, maka engkaulah yang mengetahui apa yang mereka lakukan pada perubahan ajaran yang aku ajarkan kepada mereka. Kalau engkau hukum mereka, mereka hambamu, engkau berhak menghukum. Tapi kalau engkau ampunkan, sesungguhnya engkau maha bijaksana lagi maha mengetahui. Maka 2 nabi dibaca kisahnya oleh Rasulullah
tentang keluhan mereka terhadap umatnya, maka Nabi pun menangis tentang apa yang difikirkan oleh beliau tentang umatnya juga. Fakaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidin wa ji'na bika 'ala haula'i syahida. Bagaimana satu hari nanti bila setiap umat kami datangkan dengan saksinya dan engkau akan menjadi saksi kepada seluruh umat. Di situ ketika ayat dibaca oleh Abdullah ibn Mas'ud, Nabi menangis mengingat apa yang berlaku nanti di hari kiamat. Tangisan ini bukan murah. Tangisan ini bukan sederhana dan ringan. Tangisan ini menyebabkan Jibril turun daripada langit datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ya salam. Kalau kita ada orang kita sayang menangis, kita akan terus untuk menghiburnya. Lebih-lebih lagi kalau orang itu adalah orang yang amat kita sayangi, tangisannya menyebabkan kita punya hati macam tak boleh tidur. Anak yang menangis di waktu malam, orang tua tak boleh tidur karena sayang kepada anak tersebut. Bukan sembarang tangisan. Ini tangisan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam menyebabkan Jibril turun untuk menanyakan kepada Rasulullah, ma yubkik? Ya Rasulullah, saya dihantar oleh Allah bertanya kepada engkau, apa yang menyebabkan engkau menangis? Katanya, ya Jibril, aku mendengarkan Jibril Ibrahim mengeluh tentang umatnya, Isa mengeluh tentang umatnya, aku pun risau akan umat aku. Balik Jibril pergi kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, engkau maha mengetahui apa yang dikatakan oleh Rasulullah. Beliau mengadu tentang nasib umatnya seperti mana Nabi Ibrahim dan juga Nabi Isa. Allah perintahkan kepada Jibril turun balik bagi kata kepada Muhammad Rasulullah, kalau inna sanurdika fi ummatik. Ya Allah, beritahu kepada Rasulullah, Allah akan meridhakan Muhammad atas nasib umatnya. Nah, apa dia? Aku bagi. Ini insan yang ditempatkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala pada makam yang sedemikian. Jadi, kalau mau perhatiannya Allah, ini insan jangan diketepikan. Gembirakan Rasulullah, dapat segala apa yang kita mahu dari Allah. Dekat dengan Rasulullah, dapat segala-galanya dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau tangisannya itu sampai turunkan Jibril dan akan diberikan sampai puas hati. Kalau apa yang kita buat menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam, apa yang kita tidak akan dapat daripada Allah subhanahu wa ta'ala? Oleh sebab yang demikian tidak ada makhluk yang dihibur oleh Allah seperti mana hiburan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, sehingga pada ayat ini dijadikan arja ayat, yakni ayat yang amat membuka ruang mendapat perhatian dari Allah adalah bila kita menggembirakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gembirakan dengan sunnahnya, gembirakan dengan adab dan akhlaknya, gembirakan dengan tunjuk ajar yang disampaikan oleh beliau. Hayati kehidupannya dalam apapun aktiviti yang kita lakukan keseharian dalam kehidupan kita, bermula daripada rumah tangga kita, bermula daripada pasangan kita, bermula daripada anak-anak kita. Jadikan suasana dalam rumah itu suasana seperti mana rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Diceritakan kepada mereka tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alangkah kita berhadapan dengan cabaran yang besar pada zaman ini dengan pelbagai macam program yang ada di rumah kita melalui televisi, dengan Netflix-nya, dengan macam-macam program yang ada yang ia membawa kepada kelalaian. Coba kita manfaatkan itu semua untuk mendengarkan Maulid Fidar Mustafa, mendengarkan acara-acara yang menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Akan terdidik rumah kita, anak-anak kita, keluarga kita mengenali kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bukankah itu yang diharapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum meninggal dunia? Beliau bersabda dalam hadisnya, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Hidupnya saya membawa kebaikan kepada kamu, wafatnya saya membawa kebaikan kepada kamu. Kata sahabat, ya Rasulullah, engkau hidup membawa kebaikan. Ya betul, kami dibuat jumpa, dapat berbicara, tapi setelah wafat bagaimana membawa kebaikan kepada kami? Katanya, uridat alayya a'malukum, amal kamu disampaikan kepada aku. Beliau perhatian bukan hanya di masa hidupnya,
Beliau perhatian bukan hanya kepada sahabat yang hidup di zamannya, tapi kepada umat yang datang setelah beliau. Sehingga di barzakhnya masih mengikuti apa yang dilakukan oleh umatnya. Uridat alayya a'malukum. Fil hadith, uridat alayya a'mal ummati mahasinuha wa masawi'uha. Fawajadtu min mahasini a'maliha al-adha yumatu anit tariq. Wa wajadtu min masawi'i a'maliha an-nukha'atu takunu fil masjid wa lam tudfan. Semua amal umatku dihantarkan kepada aku, yang baik dan yang buruk. Aku dapati daripada amal yang baik, orang ketika mengetipikan benda tajam yang di tempat laluan orang ramai, maka amal itu pun dihantarkan pada aku. Dan aku dapati daripada amal yang buruk, orang meludah di masjid dan tidak dibersihkan atau ditutup dengan tanah. Yakni dahulu masjid terbuat daripada tanah, kadang-kadang orang meludah tidak dibersihkan ludahnya sehingga terpijak dengan orang lain. Perbuatan itu juga dihantarkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa beliau nak follow itu semua apa yang dilakukan oleh umatnya? Kira-kira untuk apa? Bukankah kita kalau kita punya anak sekolah dan kita pantau apa dia punya grade, berapa dia dapat, berapa dia punya nilai, berapa GPA dia? Bukankah kita pantau? Karena perhatian kita. Rasulullah pantau. Rasulullah ingin tahu. Katanya, fa in wajadtu khairan hamidullah. Kalau saya dapati amal perbuatan umat aku baik, aku bersyukur kepada Allah, gembira, farhan. Wa in wajadtu ghaira dzalika astaghfartu lakum. Tapi kalau yang saya dapat yang tak baik, saya minta ampun kepada Allah untuk orang yang berdosa itu. Hatta yang berdosa pun dimintakan ampun daripada alam barzakhnya. Hadirin hadirat, sikap seperti ini daripada seorang nabi yang amat luar biasa ini menggambarkan betapa mulianya beliau dan betapa dekatnya orang dengan Allah. Bila dekat dengan beliau, kita berdoa di majlis ini dengan penuh dengan harapan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan majlis ini adalah majlis yang dapat dihantarkan kepada beliau, menggembirakan kepada beliau, yang dengannya kita mendapat segala apa yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita dalam urusan kerja, dalam urusan masalah, dalam urusan penyakit, dalam urusan apapun juga. Tak ada siapa yang paling mampu memberi apa yang kita inginkan lebih daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Pintunya Rasulullah, wasilahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga majlis ini sentiasa makmur ya rabbal alamin. Hati kita makmur dengan mengagungkan Rasulullah sebagai utusan terbaik dari Allah subhanahu wa ta'ala kepada kita. Moga-moga kita menjadi umat terbaik untuk Nabi yang terbaik ya rabbal alamin. Moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala ampunkan dosa kita, maafkan kita, rahmati kita, dicatat oleh Allah dalam golongan orang-orang al-muhibbin li Rasulillah, al-muttabi'in li Rasulillah, wal mushtaqin li Rasulillah, wal mu'minin li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan dianugerahkan kebersamaan bersama dengan Rasulullah fid dunya wal barzakh wal akhirah ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala tidak pisahkan kita daripada beliau, daripada sunnahnya, daripada adabnya, daripada tunjuk ajarnya, daripada sabdanya, daripada nasihatnya ya rabbal alamin. Dan moga-moga Allah subhanahu wa ta'ala tanamkan dalam hati kita cinta kepada beliau yang sungguh-sungguh, yang cinta yang kita mendapatkan indahnya cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk mendapatkan anugerah anta ma'aman ahbabta. Kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta. Mudah-mudahan kita termasuk daripada orang tersebut, dihimpunkan bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan semua yang hadir, dan juga para asatidzah yang hadir bersama dengan kita, Syekh Dr. Muhammad Abdul Hakim, Al-Ustaz Muhammad Bashir, dan para syiban kita. Mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala tambahkan ilmu beliau, manfaat beliau, dakwah beliau, darjat beliau ya rabbal alamin. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.